Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Syafiqah Ahmadi dan ahli kumpulan saya Muhammad Rizwan, Muhammad Kamil, Umi Kalisha dan Firas akan membentangkan tentang meteorit, asteroid dan komet. Yang pertama, meteorit. Meteorit merupakan serpihan batu dan logam kecil yang terapung dan bergerak di angkasa. Ciri-ciri bagi meteorit ialah terbina daripada batuan dan logam seperti besi dan nikel. Meteorit berasal daripada serpihan asteroid dan komet. Suhu meteorit di angkasa lepas adalah dalam lingkungan 0 darjah Celsius. Kelajuan pergerakan meteorit adalah berbeza-beza. Meteorit yang paling laju pergerakannya adalah pada kelajuan 42 km. Yang kedua, asteroid. Asteroid merupakan sebuah objek kecil dan berbatu yang mengorbit matahari. Sebilangan besar asteroid terletak di tali pinggang asteroid utama, iaitu kawasan di antara orbit Marikh dan Mushtari. Ciri-ciri bagi asteroid. Asteroid mempunyai permukaan yang berbatu seperti komet yang diperbuat daripada batu dan ais. Asteroid juga disebut sebagai planet kecil. Suhu permukaannya yang sejuk iaitu sekitar -73 Celsius. Selain itu, asteroid datang dalam pelbagai bentuk dan saiz. Asteroid yang besar terdiri daripada Ceres, Pallas, Juno dan Vesta yang mempunyai diameter daripada beberapa kilometer hingga 1000 kilometer. Komet. Komet merupakan satu di antara benda langit yang terdiri daripada campuran ais, gas dan debu beku yang bergerak mengelilingi matahari mengikut orbitnya sendiri. Ciri-ciri bagi komet. Komet sebenarnya tidak boleh memancarkan cahaya. Cahaya yang dipancarkan komet berasal dari cahaya bintang. Memiliki lingkaran garis edarnya iaitu lonjong, parabolis dan hiperbolis. Terdiri daripada dua bahagian iaitu ekor dan kepala. Ekor komet memendek saat bergerak menjauh matahari tetapi memanjang apabila mendekati matahari. Menyerupai asteroid. Pergerakan meteorit, asteroid dan komet. Asteroid dan komet bergerak melalui orbitnya sendiri mengelilingi matahari. Meteorit pula bergerak secara bebas di angkasa serta dipengaruhi oleh daya tarikan graviti planet, bulan dan objek lain di sekelilingnya. Hal ini demikian kerana saiz dan desain meteorit yang lebih kecil menyebabkannya lebih mudah dipengaruhi oleh daya tarikan graviti yang kecil. Pergerakan meteorit. Apabila meteorit memasuki atmosfera bumi, meteorit disebut sebagai meteor. Geseran molekul antara udara dengan meteor menghasilkan haba sehingga terbakar dan terhasil coretan cahaya. Pancuran meteor berlaku apabila meteor memasuki bumi dengan banyak pada satu masa. Kebiasaannya meteor akan habis terbakar sebelum sampai ke bumi. Akan tetapi ada juga meteor yang dapat sampai ke bumi. Meteor ini disebut sebagai meteorit. Kawah akan terbentuk akibat hentaman meteorit. Asteroid bergerak dengan kelajuan purata 20 km per saat. Kebanyakan asteroid berada di dalam lingkaran asteroid. Akan tetapi terdapat juga orbit asteroid yang berada di luar lingkaran asteroid seperti Apollo, Amor dan Aten. Orbit-orbit yang berada di luar lingkaran asteroid ini boleh bersilang dengan orbit bumi. Pelanggaran boleh berlaku antara asteroid dengan bumi pada titik persilangan atau lintasan berhampiran orbit bumi dan orbit asteroid. Pelanggaran dengan asteroid yang bersaiz besar boleh menyebabkan kemusnahan hidupan di bumi. Komet bergerak pada julat pergerakan komet. Komet bergerak pada julat kelajuan antara 10 hingga 70 km per saat. Kebanyakan komet berasal dari lingkaran Kuiper dan awan Oort. Apabila komet menghampiri matahari, komet semakin laju, mencair dan kelihatan seperti berekor panjang. Ekor komet sentiasa dalam keadaan menjauhi matahari disebabkan tiupan angin suria dan matahari. Tarikan graviti planet luar menyebabkan komet mudah terkeluar dari orbitnya. Komet yang terkeluar dari orbit berisiko untuk berlanggar dengan bumi dalam kelajuan yang tinggi. Melindungi bumi dari hentaman asteroid. Kesan pergerakan terhadap bumi.
boleh memusnahkan bumi. Cara mengurangkan atau mengelakkan kemungkinan berlaku pelanggaran dengan bumi, para saintis membuat pemantauan asteroid di angkasa, mengeluarkan amaran jika ada asteroid yang berisiko untuk melanggar bumi dan memusnahkan atau mengubah arah pergerakan asteroid yang berisiko melanggar bumi. Sekian, itu saja. Terima kasih. Good evening to everyone. I am Wanardini, and today with my members, Aino and Shwada, we are going to present Form 2, Chapter 2, which is Stars and Galaxies in the Universe. Galaxy. What is a galaxy? Well, a galaxy is a clump or body with millions of stars that contains dust and gas particles. This picture is the Milky Way. There are three types of galaxies, which are a spiral galaxy, an elliptical galaxy, and an irregular galaxy. Examples for the spiral galaxy are Andromeda, and Milky Way. For the elliptical galaxies, Ursa Major and Messier 87. And lastly, for the irregular galaxies, the Small Magellanic Cloud and Large Magellanic Cloud. Here are some facts about our Milky Way. It is a medium-large spiral galaxy. The Milky Way has over 200 billion stars that includes our own sun, and our solar system lives around one of the Milky Way's spiral arm edges. Here is a video about the birth and death of stars. So what happens during the life cycle of a star? Some B movies, an Oscar? A star on the Hollywood Walk of Fame? No, that's a different kind of star. I mean stars found in space, like our sun. All stars initially form from a cloud of dust and hydrogen gas. This cloud is called a stellar nebula. Gravity over millions of years causes the dust and gas to spiral together. The particles move faster and eventually reach temperatures of millions of degrees to form a protostar. A star forms when it is hot enough for hydrogen nuclei to fuse to form helium. For more about nuclear fusion, watch this video. The star then enters a long stable period where the outward pressure of the heat generated by nuclear fusion counteracts the force of gravity. The star is now called a main sequence star, and it stays in this state for between 10 million and 10 billion years. What happens next depends on the size of the star. Let's talk about a smaller star first, one roughly the size of our sun. Up until now, the nuclear fusion has been occurring between hydrogen nuclei, but eventually the hydrogen begins to run out. Now the outward force of fusion is less than the inward force of gravity. This causes the star to collapse inward and the temperature to increase. It becomes so hot that helium nuclei can now begin to fuse together to form heavier elements, but only as far as iron. To form elements heavier than iron requires an input of energy, which we'll explain a little later. The star now expands and becomes what is called a red giant. When our sun becomes a red giant, it will expand to such a size as to engulf the 3 inner planets. Next, fusion of helium in the red giant will eventually stop. Suddenly, the force of gravity is greater than the outward pressure of fusion, causing the star to collapse, forming a white dwarf. No more fusion is occurring inside the star, and so the white dwarf cools down. Eventually, after many billions of years of cooling, it stops releasing heat, and it becomes a black dwarf, as cold as the empty space that surrounds it. So what about bigger stars? What happens to them? They follow a different pattern. These stars too eventually run out of hydrogen, but quicker than a smaller star would. Massive stars
as a result have a much shorter main sequence life than smaller stars. These stars then expand to become super red giants, now full of all the elements up to iron. Eventually, fusion stops, resulting in the collapse of the super red giant. The shockwave created triggers an explosion, a supernova, producing a lot of energy in the form of heat and light, which can outshine all the other stars in the galaxy for several weeks. The extremely high temperature and pressure that exists inside a supernova enables the fusion process to create all of the elements in the periodic table that are heavier than iron. The supernova distributes these throughout the universe, so that means we're all made of stars. One of two things can happen next. Either a neutron star or a black hole is formed. A neutron star is made of densely packed neutrons. Formed when under immense pressure, electrons are forced to merge with protons. A black hole is formed if the mass of the neutron star is sufficiently high to cause further gravitational collapse. A black hole has such strong gravity that even light cannot escape it. We cannot yet observe a black hole directly, but we can detect it by the effects it has on nearby objects such as stars. Now that's one star-studded life cycle. If you liked the video, give it a thumbs up and don't forget to subscribe. Comment below. I will now continue the presentation to my Shada. Characteristics of star: color, temperature, size, brightness, and distance. Color and temperature. The higher the temperature, the cooler the color. Big stars are called supergiant stars, and small, tiny stars are called dwarf stars. The brightness depends on the size, distance, and surface temperature. That is all our presentation. Thank you for watching. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Zulaika Nazifah dan ahli kumpulan saya Batisha Bashirah, Nili, Azhar dan Azhar Hadif akan membentangkan tajuk air dan larutan. Ciri-ciri fizikal air. Jika air pada suhu bilik tidak berbau, tidak berwarna dan tiada rasa. Takat didih 100 Celsius. Takat beku 0 Celsius. Mengembang ketika beku. Konduktor haba yang lemah. Konduktor elektrik yang lemah. Ketumpatan 1 gram per cm 3/4 Celsius. Pepejal perubahan cair, pendidihan gas, kondensasi kepada air, pembekuan kepada ais. Pendidihan tenaga haba yang diserap apabila air mendidih menyebabkan molekul-molekul air bergerak lebih laju dan bebas. Pembekuan kehilangan tenaga apabila air menyejuk. Ia memperlahankan pergerakan molekul, lalu air menjadi ais.
Kesan berdasing kepada ciri-ciri fizikal air. Takat beku menurun, takat didih meningkat, ketumpatan meningkat, kekonduksian haba meningkat, rasa, bau dan warna berubah. Komposisi air. Sebatian yang terdiri daripada unsur hidrogen dan oksigen. Satu molekul air terdiri daripada 2 atom hidrogen dan 1 atom oksigen. Elektrolisis air. Proses penguraian sebatian kepada komponen-komponen dengan menggunakan arus elektrik. Arus elektrik dialirkan melalui air yang kemudiannya menguraikan molekul air kepada atom oksigen dan hidrogen. Ujian oksigen. Kayu uji berbara. Kayu uji berbara akan menyala. Arus elektrik H2O. Arus elektrik ujian hidrogen. Kayu uji menyala. Bunyi pop kedengaran. Proses pengejatan air melibatkan molekul air sahaja berlaku dengan perlahan dan berterusan. Suatu proses di mana cecair berubah menjadi wap air. Air menyejat dengan cepat apabila suhu persekitaran meningkat, luas permukaan air meningkat, kelembapan menurun, pergerakan udara meningkat. Perbandingan antara penyejatan dan pendidihan. Penyejatan menyerap haba berubah daripada centaur kepada gas. Proses perlahan berlaku di permukaan air, berlaku pada sebarang suhu di bawah takat didih cecair. Pendidihan menyerap haba berubah daripada cecair kepada gas. Proses laju berlaku pada keseluruhan air, berlaku pada takat didih cecair. Aplikasi penyejatan air. Mengeringkan air, mengeringkan rambut, menyejukkan badan. Larutan, zat terlarut dan pelarut. Larutan dihasilkan dengan melarutkan suatu bahan ke dalam bahan lain. Zat terlarut, bahan yang terlarut dalam pelarut. Pelarut, bahan yang melarut bahan lain. Larutan cair, pekat dan tepu. Larutan, kuantiti zat terlarut dan kebolehan melarut zat terlarut. Cecair mengandungi sedikit zat terlarut, boleh melarutkan banyak zat terlarut. Pekat, larutan pekat mengandungi banyak zat terlarut, boleh melarutkan sedikit zat terlarut. Larutan tepu mengandungi kuantiti maksimum zat terlarut, tidak boleh melarut zat terlarut. Ampaian, campuran yang mengandungi bahan tak terlarut. Keruh dan tidak homogen, heterogen tidak seragam. Tidak membenarkan cahaya melaluinya. Zarah mendap di bawah atau terapung di permukaan larutan.
Perbezaan antara larutan dan ampaian. Larutan, penyebaran tersebar secara sekata. Ampaian tidak tersebar secara sekata. Jenis komposisi, larutan homogenus, ampaian heterogenus. Kelihatan, larutan jernih dan luksina, ampaian keruh dan legap. Keterlarutan, definisi kuantiti maksimum zat terlarut dalam gram yang akan larut dalam 100 gram pelarut pada suhu tersebut. Contoh, keterlarutan bahan Y dalam air pada suhu 30 darjah Celsius ialah 40 gram per 100 gram air. Kesimpulan, hanya 40 gram bahan Y boleh terlarut dalam 100 gram air pada suhu 30 darjah Celsius untuk menghasilkan larutan tepung. Faktor yang mempengaruhi keterlarutan. Sifat pelarut. Suatu zat terlarut mungkin larut dalam suatu pelarut tetapi tidak terlarut dalam pelarut lain. Contoh, iodin hampir tidak larut dalam air tetapi sangat larut dalam alkohol. Sifat zat terlarut. Zat terlarut yang berlainan mempunyai keterlarutan berbeza dalam sesuatu pelarut. Contoh, gula lebih larut dalam air berbanding iodin. Suhu. Keterlarutan bahan meningkat dengan suhu. Contoh, gula lebih larut dalam air pada suhu 50 darjah Celsius berbanding suhu 30 darjah Celsius. Kadar melarut. Berapa cepat zat terlarut yang dapat melarut dalam kuantiti pelarut yang ditetapkan. Suhu pelarut, kadar melarut meningkat dengan suhu. Kadar mengacau, kadar melarut meningkat dengan kadar mengacau. Saiz zat terlarut. Zat terlarut yang bersaiz lebih kecil larut lebih cepat. Maka kadar melarut meningkat dengan pengurangan saiz zat terlarut. Isi padu pelarut. Kadar melarut meningkat dengan isi padu pelarut. Pelarut air. Melarutkan garam mineral dalam tanah untuk diserap dengan mudah. Melarutkan ejen pembersih minuman. Melarutkan racun serangga untuk aktiviti pertanian. Pelarut organik. Sesetengah zat terlarut tidak terlarut dalam air tetapi larut dalam pelarut organik. Pelarut organik alkohol, zat terlarut pigmen, kegunaan menghasilkan dakwat. Alkohol, zat terlarut iodin, kegunaan menghasilkan antiseptik. Pelarut organik pencair, zat terlarut pigmen, kegunaan menghasilkan cat air. Pelarut organik ether, zat terlarut lemak, kegunaan mengekstrak lemak. Asid dan alkali. Sifat-sifat asid dan alkali. Asid nilai pH kurang daripada 7, rasa yang masam, sifat mengakis, asid pekat sangat mengakis, kesan pada kertas litmus lembap menukarkan kertas litmus merah kepada biru, kesan ke atas logam bunyi pop kedengaran. Alkali, lebih dari nilai pH lebih daripada 7, rasa pahit, sifat mengakis, alkali pekat alkali sangat pekat mengakis. Kesan pada kertas litmus lembap menukarkan kertas litmus merah kepada biru, kesan ke atas logam
gas berbau tengik dibebaskan. Asid nitrik membuat baja, asid sitrik membuat garam buah, asid karbonik membuat minuman beralkohol, amonia membuat baja dan bahan pembersih, natrium hidroksida membuat sabun dan bahan pencuci. Asid dan alkali hanya menunjukkan sifatnya dengan kehadiran air. Peneutralan. Tindak balas kimia antara asid dan alkali menghasilkan garam dan air. Asid dicampurkan dengan alkali bersamaan garam campur air. Contoh, natrium hidroksida bercampur dengan asid hidroklorik bersamaan natrium klorida dan air. Kegunaan sangat sengat lebah yang berasid dineutralkan dengan larutan beralkali. Ubat gigi digunakan untuk meneutralkan asid dalam mulut. .6 Kaedah pembersihan air. Sumber air semula jadi. Hujan yang paling tulen dan paling bersih. Mata air atau perigi. Bersih dan tulen. Laut mengandungi garam yang terlarut. Sungai tidak bersih. Kolam atau tasik kotor. Penyulenan air. Penurasan air jernih tetapi masih mengandungi mikroorganisma. Pendidihan air masih mengandungi zarah terampai tetapi tiada lagi mikroorganisma hidup. Pengklorinan air masih mengandungi zarah terampai tetapi tiada lagi mikroorganisma. Penyulingan air bersih tanpa zarah terampai, mikroorganisma dan mineral tetapi tidak sesuai untuk diminum. Kegunaan air. Domestik, minuman, memasak, mencuci, dalam perindustrian, ejen penyejuk dan pelarut, secara terus, stesen jana kuasa, hidroelektrik, pengangkutan dan rekreasi. Pertanian sebagai pengairan dan perikanan. Loji rawatan air, saringan, menyingkirkan objek besar seperti ikan, pengudaraan, menyingkirkan rasa dan bau busuk dengan melarutkan oksigen dari udara ke dalam air, penggumpalan, pengumpalan zarah kecil dan menyutrakan keasidan air, penggenapan, memendapkan zarah terampai di dasar tangki, penurasan, menyingkirkan zarah terampai yang tertinggal, pengklorinan, membunuh mikroorganisma, pemfloridaan, mengelakkan perebutan gigi. Cara-cara memelihara air, bilik air, mandi dengan cepat dan tutup paip semasa memberes gigi. Tanaman, membasuh kereta dengan menggunakan air dalam baldi. Dapur, basuh pinggan mangkuk dalam sinki yang dipenuhi air dan menggunakan mesin basuh dan mesin basuh pinggan apabila perlu sahaja. .8 Pemulihan kualiti air. Sampah dan kubahan tidak pencemaran air bahan buangan domestik. Sampah dan kubahan tidak dirawat. Kesan, menyebabkan penyakit seperti kolera dan tifoid. Lumpur dan pasir mengalir ke sungai disebabkan aktiviti pembinaan dan penebangan hutan. Kesan, sungai menjadi cetek dan berlumpur. Bahan buangan pertanian. Racun, serangga dan baja dibuang ke dalam sungai. Kesan, alga membiak dan mengurangkan kandungan oksigen. Tumpahan minyak, tumpuhan daripada kapal dan tangki. Kesan, membunuh hidupan akuatik dan urang laut. Sisa perindustrian, sisa bahan kimi, logam dan bahan radioaktif. Kesan, membunuh dan meracun hidupan akuatik menyebabkan penyakitan kanser.
Cara mengawal pencemaran air. Pencegahan, melaksanakan sistem pembuangan kumbahan dengan teratur. Merancang kawasan industri dan perumahan dengan teratur. Penguatkuasaan, menguatkuasakan undang-undang baru. Pemantauan, pengawasan udara dan laut untuk menghalang tumpahan minyak atau pembuangan sisa. Pemeliharaan dan pemuliharaan kualiti air. Penguatkuasaan undang-undang yang tegas. Menghukum dengan tegas orang yang tidak mematuhi undang-undang. Penggunaan teknologi penjimatan air. Pengairan titisan. Pelupusan sampah yang teratur. Memusatkan sistem pelupusan sampah. Membersihkan sungai tercemar. Mengadakan gotong royong membersihkan sungai. Tamat. Teacher, is it okay if I didn't have the time to write about, like, rewrite the video? I just want to ask if it's okay for the part that I want to switch with the video. I don't have an extra slide prepared, so is it okay if me and my friends just explain about it? Okay, thank you, teacher. May I start now? Assalamualaikum and a very good evening to everyone. I am Dini, and today with my members we are going to present on Form 2, Chapter 2, which is Stars and Galaxies in the Universe. Firstly, what is a galaxy? Basically, a galaxy is a clump or body with millions of stars that contains dust and gas particles. The picture is a representation of the Milky Way. In total, there are 3 types of galaxies, which is a spiral galaxy, an elliptical galaxy, and an irregular galaxy. Examples of a spiral galaxy are Andromeda and the Milky Way, or elliptical galaxy, Ursa Major and Messier 87, and lastly for irregular galaxies, Small Magellanic Cloud and Large Magellanic Cloud. Here are some facts on the Milky Way. Number 1, it is a medium-large spiral galaxy. Second, our solar system lives around one of the Milky Way's spiral arm edges. And lastly, the Milky Way has over 200 billion stars. That includes our sun. Me and my friends will now explain the birth and death of stars. I will let Shwada and Ainur continue.
Okay, let me start first. Kelahiran bintang. Bintang dilahirkan daripada nebula. Nebula ialah awan besar yang terdiri daripada debu dan gas-gas seperti hidrogen dan helium. Gas-gas dan zarah debu dan nebula ditarik oleh daya tarikan graviti yang kuat lalu membentuk satu kumpulan. Daya tarikan graviti yang kuat itu menyebabkan gumpalan gas mengecut serta termampat sehingga menjadi sangat padat dan membentuk satu teras. Teras itu mengecil dan menjadi padat disebabkan oleh daya tarikan yang semakin kuat. Apabila suhu dan tekanan dalam teras menjadi terlalu tinggi, tindak balas nuklear akan berlaku. Gas hidrogen ditukarkan kepada helium. Banyak tenaga haba dan tenaga cahaya dibebaskan. Teras itu menyinar dan satu bintang dilahirkan. Bintang yang dilahirkan dikenali sebagai bintang muda. Bintang muda ini akan terus berkembang menjadi dua kemungkinan ciri fizikal, iaitu sama ada menjadi bintang bersaiz sederhana seperti matahari atau menjadi bintang besar. I will now continue on the death of stars. So, a star starts its death sequence when the star is continually expanding. It expands because a lot of heat is generated, which will heat up the outermost layer of the star. The hydrogen within this layer will start to burn, which is why the star expands. In this stage, the star would appear red in color and would be called a red giant. Now there are two options. There are two ways the star could die. One of them is if the red giant is small and not too massive, it will turn into a white dwarf. However, if the red giant is very massive and bigger than a normal small red giant, it contracts so quickly that it turns into a huge explosion, which is called a supernova. A supernova is extremely bright and it can also be seen in daylight. The explosion will cause a neutron star to be formed. If the original star is a massive star, and if the original star is a super large star, a black hole is formed. It is also called a black hole because light in it cannot escape. Any matter that enters it cannot escape too. Characteristics of stars, we have color, temperature, size, brightness, and distance. I will let my member Syuhada continue. Warna dan suhu. Lebih tinggi suhu, lebih biru ataupun sejuk warnanya. Saiz, kecerahan dan jarak. Bintang yang sangat besar dipanggil bintang superraksasa dan bintang yang kecil dipanggil bintang kerdil. Kecerahan bergantung kepada saiz, jarak dan suhu permukaan bumi. Permukaan bintang. Thank you very much.